Masih pertiwi dalek tangan ni. Asalnya gawon pura ada kita ngelihat adu yau apa sih yau nanti. Masih putopu kan ada kerumah dili ke authority nak kerumah dili ke expert na nagalan cumi manipul lale hai gitu bano. Pertiwi dalek roy. Masih hai bidar kar lagi. Masih hai bidar yani nak kali. Delegation manipul ke senior citizen delegation young man larnet meam ni sih gawon laga. University ke mana fast abang ngamuk ayat sepuh pen orang yang berum kerili. Aduh nanti akhirnya meam dia gawon laga history lagi tu purung ngang nabo berang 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 ngang ngamuk mikir ngang ngamuk India na es cumi nasi dia. Nangai mai tegi MP apung buat sihir ngang tu, tu orang mana? Aku bilang ni lamsing aku yang sorry hari kini. Aduh main tu orang muda hayan bermisang ni. Aduh kerja aduh tu ya adri diko, saji sahaja macam mana dili. Mau tak aku ke ujian ipa macam mana wang gua gigi sembilan seru orang ini zaman yang tu ini hai. Mana pura yang ngang ni aku ni mesti dikit dulu. Indian Constitution itu perlu kan dengan putih gua yang mayam sih. So mereka lalai ke aduh gada ngang ni kurang macam Indian Constitution ni makhluk tu puni. Masih pun mak tumil leh hingga hari ini. Head air berdi manja yang harus terba, apun harus mau alam terba adur di. Aku pre-merger status. India tu yau dengi kita terus hancil lagi hari loyer hari. Masih loyer. Pre-merger status tu sedul kah sedul tribe leite. Kota leite. Composite society ni akan mana itu? Ojo ni, ayam ni pandir, ojo ni. Sini Hindu ni, sini Muslim ni, sini tribe ni, hari Pakistan ni hari leite. Pre-merger status in 1950 da Nicholas Roy ga, Gopinath Borghoi ga, Krishna Mohan Sharma ga, Manar ga, Krishna Mohan Singh ga, Manar ga. Apai di Hindu di Yogyakarta 1950 da presidential proclamation nama Sardar Patel nama Deputy Prime Minister Oringa da Lautho ga kaji General Shahi bni. Aduh na aduh kini mitu da kaji pre-merger status da hanjale hari dia tu sutuai. Kota ke pun kan masuk leher roy, tribal roy juga, hari ini demand sur leher roy. LP channel ni, habis tu leher roy, macam tu LP, macam mana tu leheri? LP kan dari 1950 ke Oktober 19 dani, November 19 dani. LP ke demand sur leher roy. Anda ni mo, naga tabel lama ke naga ada punca punca question leteri. Orang dekat ni, 1949 dani, India dia apa ni? Hoji ke naga lain ke greater naga lain adu ada ngasai ke soi tu mana kerja hari jodih? 1962 ke, sign hoji ke bidadari 1963 channel ke bawah. Aduh dah apa? 13 amendment ke Article 371A 1962 tu sembuduna Manipur merger agreement peristiwa tersebut selagi hari Manipur mak masan failu jangan itu. Hari muntah tak boleh apply terroy. Mungkin hari tu dia pre merger status leri ni 1949 leri mungkin status tak boleh leri ni. Hanya political partisan hai ba. Jadi decision kami ni decision malu buat apa? Apa ini solution? Pura boleh. Hari muntah jangan ngan lagi. Perhati perhati leroy hari ini ni aina. Asyik tak jauh bani. Mana-mana Manipur yang saya ini sila naga, ekor sila naga, gigi Manipur ke mesti ke lawyer pun pernah notice kita memang jepul ke sovereign tanaman simbol itu tahu ya, mana tarik hati hari ini. Kebalang naga hari itu orang pun lagi mubahat terus ia orang pun mana payah, kan kalau kita tore ini, kan mungkin saya hari itu United Revolutionary Front Western Sovereign sesi hari itu, pun lagi yang ini pun dari ia orang sih mubahat di khang dia juga penuh di khang ya, kalau di khang ya. Aduh, saya memang tu lagi mana kan ada naba, china ada naba, LP china baca naba, susu lagi ada kai naba. Rakyat kota pun pun tu bawa sulit, bawa mangan sehingga subsidi bawa sulit, bawa lamsin dan gini sih, mangan gini hai bawa, kadar thoraki smaller bawa sulit, bawa pre-merger status demand terjadi, kerajaan tidak nangan kiri gini dili gini. Aduh jadi hari kanu apa India ada demi obyu, noina hari ini pi gaya hari gini. Masih matangga aina matang panjang gini, aina IPS orang ni lagi dah resign tu disuruh ni dah. Hujungi interlocutor orang bawa RN revise, mangan office ni mitra mangan gini seminar matoi IPS pun mati. Aikah makan yang khanai, mana hai nang IPS semua orga underground orang uang angin kerjino, IPS orang uang angin uhaihi. Subjeknya insurgency in North India, with special reference to Manipur, diagnosis and prognosis hai topik to. Ada ini diagnosis topik dani mohon hai risina lalai hai je, mohon misguided jut ni teroris ni lari hita bani, ada ni adu ni lari elsa nampli hita bani hai ba, aini hai bani adu nanti. Aku lagi history base teruk hai bani, aku lagi history di. Saya lihat ni helai matam tu di India hari word pun leh teri noi di. Kalinga, Bangga, Utkal, ada adu dekannya nak leh jawab ni. Manipur di noi non minai orang ni dah India hari word sih British pun tuh pun bersih memang dah kau ni kata mama bani. History yang agak worry sahaja ni hari diagnosis sahaja ntar noi topik ta. Diagnosis pernah tu berdiri prognosis hari solution perpu ya roy. Hai begini man sumi hari khalaga aini wang angga ini ngamki. Aduh ki matung dah masih penjen pengre, penjen pengharga aini hari betul mana dekann heral leh re. Dekan heral ini erpatu ke es masjid yang hebat memang ni yang keluar orang kan? Deka masih interlokutor apa ni Narendra Modi na? Aini iram dari mana menteri orang itu orang ini masih ada lagi hari ini dorim ni masih matang hebat lu selalu.
Ado interlok tu orang tu makai mian mister yang pilihan hari si pokok kumpulan itu pautare. Mana dekat leheran dia ibu tu purga ini cakap tu ribu ni normal tu kisah lu celadi. Tahu nu nuan tu nu, ayat hari kebetul tu nang kudung cawul orang, nado di pelajar ini mana huram kau ini, luar ni iba. Nang sen hari ni matam tu nasi mana hari hujan nu, naga tiap nu bawa nang pesakai luar urgi, hari bunga meva. Harumai tu nasi kita biasa porsi, biasa function nu, naga lagi sovereign oisan nu. Mereka puri sovereign oisi, mereka sovereign oisan tanah benda India ni kulai oisna. Hongmi oisna sih mereka mana puri, orang orang sih mari lihat sih thugai berpati. Ipai pun hati telah berbatang kulga kubuiga, mai tiga. Mereka ingat sih cingba, bukisu yau sunu. Hari ini saya ampun maksih, punya lembina bapak mai paku orang sunu usia jaga isu elok sih jaga.